Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, so pada malam ini uh, kita akan adakan satu PLC berkaitan dengan uh, penggunaan ClassKit eh, penggunaan ClassKit uh, yang mana boleh digunakan sebagai salah satu medium untuk kita membina soalan. Okey. A uh, Sebenarnya kelas kit ni dia dia lebih kepada sesuai ya, sesuai lebih kepada untuk penggunaan dalam kelas. contoh kita nak bagi latihan dalam kelas dan kita nak bersama-sama pelajar menyelesaikan soalan tersebut. sebab dalam kelas kit ni satu perisian, satu aplikasi yang membolehkan kita live, ke okay, live bersama dengan pelajar semasa pelajar melaksanakan tugasan. itu kelebihan kelas kit lah. Uh, tapi uh, apa yang lebihnya lagi uh, kelas kit ni bila kita ada soalan objektif uh, soalan struktur ataupun soalan esei uh, kita boleh tanda terus uh, di kelas kit tersebut uh, contoh eh saya tunjuk satu contoh sebelum kita start eh uh, satu contoh uh, penggunaan kelas kit Okay, ni yang biasa saya guna dalam kelas lah. Okey, saya biasa yang saya gunakan dalam kelas. Okey, contoh soalan esay eh. Bila kita ada soalan esay macam ni, maknanya kita terus boleh tanda direct melalui uh, aplikasi ni. Uh, kita terus boleh tanda kat sini terus. Uh, Okey, dia dah macam bentuk soalan lah. Dan kelas kit ni pula dia ada sediakan voice. Maknanya kita dah boleh bagi arahan menggunakan voice. Satu-satu pilihan lah untuk kita gunakan kelas kit ni. Contoh eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey untuk soalan esay uh, awak rujuk buku teks surat 154 hingga 163. Uh, masih lagi bab yang ke-6 dalam sub-tajuk 6.4 tentang... Uh, perkembangan sosial uh, daripada pentadbiran British. Okey, untuk 1A, nyatakan perkembangan sosial tersebut. Okey, daripada muka surat 154 hingga 163, ada diceritakan tentang perkembangan sosial yang berlaku di Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Okey, awak nyatakan semua sekali yang uh, diceritakan dalam uh, buku teks muka surat 154 hingga 163. Maksimum 8 markah. Okey, tu contohlah. Okey, contoh. Dan kita boleh tanda. Dan untuk tanda ni pula, dia sebenarnya kelebihan untuk yang ada pen lah. Yang ada pen yang kita boleh terus ke screen ataupun gunakan pad tu eh. Ah, Tapi kalau yang tak ada pen pun, kita boleh still boleh gunakan mouse. Tapi dia tak berapa cantik lah kalau berbanding dengan kita gunakan pen digital ni. Okey, itu je lah. Kelebihan ada pen dengan tak ada pen. Cuma kita boleh tanda. Dan bila kita dah tanda, kita contohnya 8 markah maksimum. Kita tanda-tanda dapat 3 markah saja kita pun terus uh, tulis kat atas ni, uh, 3 per 8. 8 ni nanti kita akan create lah, uh, berapa, satu page ni berapa markah yang kita nak setkan. Uh, ni untuk soalan struktur dan soalan essay, mana kita boleh setkan secara uh, manual. Uh, okay. Untuk objektif, kita boleh setkan secara automatik. Maksudnya pelajar jawab dan terus boleh dapat markah secara automatik. Okay. Uh, so, itu penggunaan class kit. Okay, dan uh, kita cuba, uh, try lah untuk, Uh, sesuaikan digunakan dalam peperiksaan ataupun ujian boleh juga saya rasa boleh juga digunakan sebab kita boleh lock juga uh, boleh lock uh, untuk pelajar masuk dan uh, boleh on balik untuk pelajar teruskan uh, me melaksanakan tugasan ataupun ujian Okey, cuma uh, kekurangan dia berbanding dengan Google Form uh, bagi saya Google Form lebih baiklah kalau nak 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 nak, nak bandingkan dari segi teknikal dia Ah, sebab dekat kelas kit ni, ah, kita tak boleh nak kontrol dari segi nak masukkan nama, tingkatan, kelas. Ah, tak boleh. Ah, dia just kita boleh masukkan nama sahaja. Bila pelajar, kita bagi link pada pelajar, ah, bila pelajar klik pada link tersebut, ah, dia hanya akan minta pelajar itu masukkan nama sahaja. Okay. Ah, masukkan nama sahaja. Contoh eh. Saya tunjuk contoh dulu nanti baru kita belajar. Eh. Ah, contoh dia, ah, bila kita klik pada macam saya ambil satu. Okey, saya so copy link ni dan saya buka link. Okey, bila pelajar klik pada link ini, ha, dia akan diminta untuk masukkan nama sahaja. Ha, so, kat sini kita akan minta pelajar masukkan nama penuh. Okey, nama penuh dia mengikut IC. Supaya bila dia nak semak semula apa yang kita dah tanda, dia akan ingat, senang nak ingat. Berbanding kalau dia pakai nama-nama yang tak apa-apalah. Dia pakai nama-nama samaran dan sebagainya. So, pastikan uh, kita minta pelajar masukkan nama penuh di bahagian ini. Uh, so, dia tak adalah tingkatan kelas. Jadi, uh, untuk kita buat link, okay, bila kita dah siap soalan nanti, kalau yang nak gunakan kelas kit lah. Uh, bila dah siap soalan, uh, cik, saya showkan cikgu buat link mengikut kelas. Maksudnya, kalau kita ada tujuh kelas, maksudnya ada tujuh link yang berbeza. Okay, ada tujuh tugasan. Tugasan yang sama, kita buat sekali je. Cuma bila kita nak create roster tu, nak create a link tu, kita akan buat untuk tujuh kelas. Susah dia kat situ. Senangnya nanti bila guru nak menanda, dia terus rujuk kepada kelas itu saja. Dia tak perlu lagi nak sorting ke apa. Itu senang dia pada akhirnya nanti. Itu kekurangan dan kelebihan kelas sikit lah. Okay, itu permulaan. Okay, so boleh kita mulakan daripada awal eh. Jadi class kit ni kita akan gunakan uh, pre, uh pre ah, secara online. Uh, dia punya uh, apa? Dia punya address dia seperti ni. Okay. Nampak tak? Uh, okay, cikgu boleh search kat Google je. Cikgu pergi pada Google. Okay. Saya search. Cikgu tulis kelas kit. Okay. so ambil atas kali ni. Class kit helping teachers be awesome. Okay. Cikgu klik yang ni. Okay. Google klik yang ni. akan, dia akan paparkan Okay, seperti ini. Boleh? Boleh ikut setakat ni? Okey. Saya teruskan eh. Kalau ada masalah, uh, cikgu... Uh, kalau macam terlaju ke apa, cikgu maklum lah. Okey. Kemudian... Untuk yang tak pernah guna tadi, saya buat pool tadi. Semua tak pernah menggunakan kelas key. Okey. Uh, so, yang tak pernah gunakan kelas kita, kita akan sign up. Okay, sign up. Kat sini. Okay, klik sign up. Okay, dan dia tanya kita sama ada kita ni student ataupun teacher. Ha, uh, so, kita teacher lah. Okay, kita I am a teacher. Ha, uh, so, klik pada teacher. Ha, uh, dan kita uh, diminta kita sign up menggunakan uh, uh, pilihan berikut. Ha, uh, jadi, saya syorkan cikgu gunakan Uh, sign up with Google. Uh, so, cikgu gunakan akaun Google cikgu. Okay, sama ada cikgu nak gunakan akaun MOE ataupun akaun peribadi. Dua-dua uh, boleh. Tak ada masalah. Ah uh, dia ada join dengan GC. Ya. Yeah. Uh, dia ada join dengan Google Classroom. Okay. Uh, so, bila cikgu sign up. So, uh, Ambil masa sikit cikgu masa untuk cikgu sign up eh. Okay. Untuk sign up ni. Uh, saya syorkan juga, saya cadangkan uh, Bagi uh, Kita nak gunakan di peringkat sekolah Bukan kita gunakan di peringkat individu Maksud, Maksudnya nanti uh, Guru mata pelajaran uh, Guru kelas lain pun uh, Yang mengajar subjek yang sama Di tingkatan yang sama Akan gunakan akaun yang sama okay, account, Akan gunakan akaun ini Untuk masuk uh, ke kelas masing-masing uh, Jadi kalau cikgu Untuk belajar ni cikgu boleh pakai Akaun-akaun yang yang peribadilah. Nanti kalau cikgu nak create soalan di peringkat sekolah, saya cadangkan cikgu create satu akaun Google, satu akaun Gmail menggunakan uh, a macam, macam saya saya buat menggunakan panitia sejarah. Okay. saya buat panitia sejarah smktsj@gmail.com. Ah uh, yang mana nanti saya akan share lah dia punya ID dengan password dia kepada semua guru sejarah. Uh, terutamanya yang yang mengajar di tingkatan 3 lah uh, sebab saya mungkin saya akan gunakan class uh, kit nanti untuk uh, ujian yang kedua. Ha, so, bila uh, bila dah siap soalan nanti, saya akan sharekan dia punya ID dengan password kepada guru yang satu lagi. Uh, supaya dia pun boleh masuk dan dia akan uh, ambil uh, kelas yang dia ajar. Uh, dan terus tanda kat situ. Itu uh, tu cadangan lah. Uh, tapi kalau cikgu nak, nak gunakan akaun peribadi, nanti cikgu nak share dengan rakan cikgu akaun peribadi cikgu. itu tak ada, itu terpulang pada cikgu lah. Okay, tapi saya cadangkan cikgu create satu akaun uh, yang formal di pihak sekolah mewakili panitia ah dan dia gunakan akaun tersebut untuk urusan di peringkat sekolah. Okey, semua dah sign up. Okey, bila cikgu dah sign up eh. Okey, contoh cikgu cikgu saya dah sign up. Okey, dia akan masuklah. Okey, cikgu dah sign up semua, dia akan masuk. Okey, dia akan keluar paparan seperti ini. Okay, boleh saya teruskan eh. Okay, so sebelum kita uh, lihat kepada soalan, kita berkenalan dulu eh. Kita berkenalan dulu dengan menu-menu uh, yang ada pada paparan ini. Okay, atas sekali ni adalah assignment. Okay, assignment ni adalah assignment yang kita dah create lah. Okay, untuk account yang free ni, dia sediakan cuma 20 assignment sahaja yang boleh kita buat. Okay, 20 assignment sahaja. Ha, bukan 20 kelas eh, maksudnya... Satu assignment kita nak create untuk berapa kelas pun tak kisah. Okay. So, maksudnya assignment tugasan kita. Ha, contoh nanti kita buat ujian dua. Ujian dua tu nanti dikira satu assignment lah. Okay. Satu assignment. Ha, so, disediakan untuk uh, basic ni. Untuk account yang basic disediakan 20 assignment. Kalau dah lebih nanti kita kena delete lah. Mana assignment yang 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 apa, yang mungkin dah lama kita buat kita nak kena delete. Ha, kalau kita nak banyak lagi assignment uh, disuruh kita beli lah. Ah, ha, Itu biasalah untuk Bisa aplikasi. Bersawal nak tanya yeah. Yeah. Uh, dekat saya punya paparan tu ada satu keluar satu macam kotak lagi dekat situ dia tulis itu confirm organisation itu dia minta organisation name and uh, apa-apa tu ada join organisation ah uh, itu uh, kalau uh, tulis je apa-apa uh, kalau tulis panitia matematik SMKTSJ pun boleh kalau tak ada nanti dia dia akan createkan satu organisation yang baru untuk kita Okay. Eh masa daftar tu nanti dia akan tanya kan uh, organisasi. Saya dah, saya tak tunjuk sebab saya dah, dah saya dah apa, uh, login, saya dah like sign up sebelum ni. Nanti dia akan tanya organisasi tu, nanti dia akan satu ruangan. Kalau dah ada dalam pilihan dia, dia akan keluar senarai pilihan. Kalau tak ada, dia akan kerikan yang baru. Ha, contohnya Panitia Matematik SMK Taman Sejaya kita tulis. Ha, so kalau dah ada dalam pilihan, dia akan kita terus tick lah. Kalau tak ada, nanti dia minta kita, uh, dia akan kerikan untuk kita. Okay, boleh eh? Okay, so kat sini ada assignment, ada roster. Assignment adalah senarai assignment. Roster ni adalah uh, apa ni? Uh, tugasan ke, ke, kepada siapa kita kita berikan tugasan itu. Uh, kalau nanti kalau untuk ujian dua kita buat enam kelas, uh, kita boleh semak kehadiran pelajar di enam kelas tu di sini, di roster ni. Uh, contoh bila kita klik yang ini, nanti akan keluar list. Ah, uh, ni nama-nama student yang akan keluar kat sini. Ha, tapi kita tak boleh tanda kat sini. Ini kita just boleh uh, semak kehadiran. Okay, siapa yang yang dah join kita punya uh, exam pada hari tersebut. Okay, uh, dia akan keluar kat sini. Dekat bahagian roster. Okay, uh, so kita akan main dua ni lah. Okay, kita akan main assignment dengan roster. Okay, untuk create assignment, kita akan guna satu lagi butang. Itu butang peta, uh, bulat warna hijau hujung ni. Uh, untuk kita bina soalan. Okay, bina assignment. Okay, kita akan gunakan uh, yang bulat yang hujung warna hijau ni. Okay. Uh, so, untuk class kit ni, untuk senang eh. Untuk senang penggunaan class kit. Okay. Sebelum saya, kita create assignment. Saya nak kembali semula kepada soalan eh. Soalan. Okay, kalau cantiknya, kalau untuk menggunakan class kit. Siapa-siapa ataupun rakan-rakan guru yang nak gunakan class kit. Uh, kita boleh... Uh, sediakan satu set soalan yang lengkap Contoh macam saya dah siap, setiap dengan kulit, ha, ni kita punya muka hadapan, dia pengesanan, ha, ni contoh eh, contoh. Okay, ha, kita buat muka hadapan. Ha, sebab kalau, kalau di, kita boleh tulis eh, ha, ni, ni pilihan yang pertama lah, pilihan yang pertama. Kita nak copy paste je, kita tak nak tulis, kita nak cepat. Okay, ha, kita terus siapkan dalam Word terlebih dahulu. Okay, kemudian nanti kita bila kita save, kita kena save ke PDF. Ha, sebab ClassKit kit dia tak boleh baca direct daripada Microsoft Word. Ha, nanti kita kita nak save. Kita nak share ke kelas uh, kit. Kita kena save dulu. Uh, save as sebagai PDF. Okay. Ha, save as dia sebagai PDF. Kat sini sebagai PDF. Ha, baru nanti dia boleh link dengan ClassKit. kit. Okay. So, kita siapkan dulu soalan-soalan. Uh, okay. Untuk siapkan soalan. Okay. Kita kena adjust sikit tau. Contoh untuk soalan objektif. Okey, untuk soalan objektif. Okey. Uh, kalau cikgu buat macam saya buat ni, saya buat uh, dua, dua apa kita panggil, dua kolom eh. Uh, dua kolom, uh, dua belah lah maknanya. Uh, saya boleh masukkan banyak soalan dalam satu page. Okey, cuma uh, cikgu nak adjust sedikit. Okey, cikgu kena uh, biar dia ada ruang sikit. Di antara nombor satu dengan nombor dua ni ada ruang. Lebih kurang dalam sepuluh klik, sepuluh enter. Ke 10 enter eh. ha. supaya di ruangan ini nanti kita boleh masukkan uh, kotak pilihan A, B, C, D ha. sebab dalam class kit dia, dia sediakan kotak A, B, C, D sampai E sebenarnya sampai E dalam class kit tu sampai E ha. dia sediakan kotak so kotak tu nanti di, kita tak boleh nak kecil dan besarkan dia dia memang standard size ha. so standard size tu lebih kurang uh, kurang sikit daripada 10 enter lah kalau kita buat 10 enter tu maknanya muat lah untuk kita letakkan kotak tu di bahagian ni Ha, kalau kita mungkin dalam 5 enter dia tak muat. Ha, nanti dia akan uh, apa ni? Uh, tindih untuk soalan yang kedua. Ha, jadi saya suggestkan cikgu siapkan dalam ha, uh, maknanya nanti lebih kurang dalam satu page ni ada 4 soalan lah kalau cikgu buat dalam bentuk macam ni. Ada 4 soalan. Kalau dia ada 40 soalan maksudnya ada 10 10 page lah. Ha, okay, 10 page. Tapi kita tak perlu tak perlu salin satu-satu. Ha, kita just masukkan terus saja nanti. Maksudnya, satu pen ni saya ada empat soalan, empat soalan, empat soalan, empat soalan, soalan sampai lah. Saya buat tiga puluh soalan objektif dan satu soalan struktur saya buat. Okay. Ni soalan objektif lah. Okay, bila kita dah siap, okay, kita dah siap soalan, okay, kita perlu uh, savekan dia. Okay, save as. Cikgu ambil lah nak, nak save ke mana. Browser. Browse. Okey, save kat sini save as type ni, cikgu tukar kepada PDF. Ha itu yang pertama. Okey. Ha, so lepas tu barulah cikgu uh, namakan dia lah. Ha, tadi saya, uh, ni saya dah setkan, saya dah buat semalam. Okay, soalan pengesahan tingkatan 3. Ha, saya dah saya dah savelah sebenarnya eh, saya dah save sebenarnya. Ini ha, ni cara dia lah. Okey, PDF, lepas tu cikgu klik save lah. Ah ha, dia akan save secara dalam bentuk PDF. Okey. Okay, boleh eh? Setakat ni. Ha, ni untuk soalan. Ha, so, maknanya cikgu siapkan dulu soalan macam kita siapkan soalan secara bersemuka. Okay, cuma uh, beza dia uh, format untuk soalan tadi tu. Kalau soalan objektif lah. Okay, soalan objektif. Uh, cikgu kena selang macam ni. Supaya dia ada ruang untuk kita letak. Uh, tapi kalau cikgu buat soalan sebelah kiri saja soalan. Sebelah kanan tu kosong. Uh, cikgu boleh masukkan uh, tiga atau empat soalan juga. Uh, nanti kita akan letakkan kotak ABC tu di sebelah kanan. Ha, boleh juga. Okey. Ha, terpulang pada cikgu lah. Ha, terpulang pada kreativiti. Ini cadangan sahaja. Ha, kalau cikgu ada cara lain yang lain yang lebih baik, ha, silakan. Ha, tak ada masalah. Okey. Ha, ini cadangan saya lah sebab saya buat cara macam ni. Okey. Ha, so, bila kita dah save, ha, barulah kita kembali ke kelas kit. Ada soalan nanti boleh tanya terus eh. ataupun terlaju ke uh, tak faham ke boleh tanya, tanya eh. Okey. So, kita kembali pada kelas kit. Ha, kat sini barulah kita membina assignment. Okay. Assignment kita. Okay. So, pertama sekali kita klik pada butang bulat hijau ni. Okay. So, kita ambil daripada uh, new blank assignment. Ha, kita ambil yang baru lah. Okay. New blank assignment. Kita pernah uh, try yang create profile ni. Kita pernah try ni. Tapi tak apa, kita guna yang ni basic dulu. Okay. Kita klik atas sekali. Okay, so dia akan keluarkan slide. Ha, dia akan pakai slide. Ha, di sini, dia, dia default dia, dia akan sediakan kita tiga slide. Ha, so, kita agak-agak lah. Tadi macam soalan objektif, macam saya tadi, soalan objektif saya, saya ada lebih kurang lapan uh, slide. Okay, saya ada lapan slide kat sini. Okay, maknanya saya kena sediakan lapan slide lah kat sini. Ha, just klik je. Tambah satu, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, tadi saya buat muka hadapan satu jadi sembilan. Okey, saya buat sembilan dulu. Okey, sembilan slide yang saya akan gunakan untuk tugasan ni. Okey, first kali kita namakan dulu lah. Ha, contoh kita namakan ujian pengesanan. Ujian pengesanan sejarah. Okey, tingkatan tiga. Okey, ha, description ni terdekat lah. Sila. jawab semua soalan. Okay, subjek ni bolehlah pilih. Uh, dia ada pilihan subjek dalam bahasa Inggeris. boleh pilih lah. Kalau sejarah, history lah. Grade ni tingkatan lah kita pilih. Tingkatan tiga. dan access ni kita buat private. for your student only. Maknanya kita tak buka kepada umum. Okay, kalau orang search, tak jumpa lah. Sebab kita buat, buat private. Okay, kita kekalkan dia sebagai private. Okey. Uh, kemudian uh, kita pergi kepada slide yang pertama. Okey, slide yang pertama ni kita nak masukkan muka hadapan kita tadi. Okey, muka hadapan yang kita uh, dah buat uh, dan kita dah save ke PDF tadi. Uh, jadi uh, tapi kalau cikgu nak type sendiri pun tak ada masalah. Kalau cikgu tak nak uh, copy paste. Uh, tapi lambatlah. Cikgu nak type, nak letak satu-satu, nak type semua boleh juga. Pakai teks atas ni. Okay, pakai teks. Ha, tapi sekarang ni saya nak copy paste je Saya dah siapkan awal-awal saya tak nak buat kerja dua kali Saya nak copy paste Dan saya terus masukkan ke uh, Classkit Okay Cara dia ha, Kat atas ni ada kamera Okay Dia ada add image eh. Add image Kita klik pada kamera ni sekali Kemudian upload from computer Okay kita ambil upload from computer Kita klik Okay Boleh ikut eh Okay, kemudian kita carilah file kat mana kita simpan file tu. Okay, kita cari file. Contoh eh, tadi saya simpan dekat. Okay, ha, ni ha, kulit ujian pengesanan eh. dah, oh, saya belum save lagi kulit eh. Save kulit sekejap. Save as. ke uh, PDF kulit pengesanan Okey. Okey, sekali lagi saya upload from komputer. Saya ambil kulit ujian pengesanan. Saya klik open. Okey. Ada akan keluar macam ni. Kalau cikgu nak ambil terus satu page ni pun tak ada masalah. Kalau cikgu nak crop sikit-sikit pun tak ada masalah. so kita gunakan Uh, mouse kita lah uh, Untuk pilih Mana pilihan yang kita nak uh, Macam saya, saya nak pilih satu page ni uh, Saya letakkan page satu ni Hanya muka hadapan ini sahaja uh, So saya pun crop semua sekali Daripada atas sampai bawah Okay, so kita pun klik next Okay, uh, next lagi uh, Kalau itu saja yang kita nak crop So kita just finish sahaja Okay kita tunggu. Okey, dia masukkan sini. Ada jadi page pertama lah dalam kita punya. Boleh besarkan lah. Okey, boleh besarkan sikit. Okey, so bila nanti bila bu pelajar buka je dia punya ni, akan keluar page ini dahulu. Dia boleh baca arahan. So, arahan dia kita just tulis dekat muka hadapan ni. Okey, apa yang pelajar perlu buat, perlu buat lah. Okey, uh, ni cikgu create dekat muka hadapan. Macam semalam, kalau Google Form kita create sendiri kan. Uh, di section yang pertama tu. Ah uh, ni, ni pun sama uh, kita tulis di, di bahagian ni. Okay, uh, ni cuma nanti jaga edit lah. Uh, malam kita kita setkan apa malam? Arahan arahan pelajar, arahan apa? Uh, so, kita standardize lah. Uh, ni saya boleh tukar, ni saya tunjuk contoh dulu. Ayat ni pun saya, saya, saya akan guna ayat inilah. Ni ayat yang bersemuka ni. Ah uh, cuma uh, kita, kita terus tulis ni. Maknanya kita tak buat kerja dua kali lah. Uh, so inilah page yang pertama kita. Okay boleh? Okey, so siap page yang pertama. Okey, kat atas ni ada ada uh, apa ni anak panah untuk pergi pada page yang kedua. Dah, page yang pertama kita dah siap. Okey, page yang pertama kita dah siap, kita pergi pada page yang kedua. Okey, uh, page yang kedua ni saya nak masukkan soalan objektif tadi. Okey, soalan objektif yang saya dah buat uh, 8 page tu. Okey, so setiap page uh, di PDF, satu page di kelas K okay. So, cara dia macam biasa. Kita upload juga from computer. Okay. Kita ambil soalan pengesanan yang kita dah save tadi. Okay. Kita open. Okay. Dia akan keluar lah. Ada 8 page. so, untuk uh, slide yang kedua ni, saya nak masukkan page yang pertama sahaja. sebab saya dah setting dia punya dia punya jarak. Jadi, saya boleh ambil sekaligus. Okay. Saya terus boleh ambil sekaligus soalan ini. Okay. Dan saya klik next. Next. Finish. Okay. Siap untuk soalan yang pertama. Okay. Saya boleh besarkan. Okay. Supaya lebih lebih jelas lah. Okay. Ha, ah, tu kalau kita nak tambah arahan, kita boleh ambil teks eh. Ambil teks kat atas ni. Okay. Dan kita pun uh, letakkan kat mana kita nak buat arahan. Contohnya ni, kita tu bahagian A. Okay, ah uh, soalan, okay, soalan objektif. Okay, alright, ah uh, so dah siap soalan untuk page yang pertama. Okay, kemudian, ah uh, cikgu tambah lah untuk page. yang So untuk malam ni saya tunjukkan page yang pertama dulu lah. Uh, nanti page yang ketiga, keempat, kelima ni, ah uh, cikgu tambah lah untuk page yang kedua. Contoh saya tunjukkan satu lagi. Ha, uh, pergi pada slide yang ketiga, uh, kita nak masukkan uh, ujian soalan untuk page yang kedua. Okay, page yang kedua. Ha, uh, rasa kita crop dia semua sekali. Soalan. Okay, dan next, next dan finish. Okay, kita masukkan ha, uh, ni untuk page yang kedua. Terima sikit. Okay, so saya tunjuk kain ni dululah. Ha, kalau tunjuk satu nanti, uh, makan masa lah. Okay. Takkan ni boleh eh? Ada masalah? Senyap maksudnya faham kan? Berikut. ikut. Okay. Ha, so kita, saya balik semula kepada page yang pertama tadi. Okay. Kita dah siap soalan objektif. Ha, kemudian kita nak masukkan pilihan jawapan dia. Okay, pilihan jawapan. Ha, contoh eh. Ha, untuk soalan nombor satu. Okay, untuk... Uh, apa ni kita adakan dia punya pilihan jawapan kita akan gunakan yang atas ni add multiple choice okey add multiple choice klik yang ini okey dia akan keluar uh, seperti ini dia akan tunjuk contoh sekali lah macam mana kita nak uh, create okey dan uh, get started okey so contoh soalan nombor satu ni jawapannya kita uh, faktor peluasan uh, jawapannya adalah D eh contoh jawapannya adalah D Okey, so kita pilih dulu jawapan dia, D. Ha, ini adalah jawapan yang sebenar. Okey, dan kita bagi dia satu point. Okey, ha, dan kita save. Okey, kita save. Okey, kemudian ha, kita pun letakkan di bawah pilihan ni. Ha, biar dia rapat sikit dengan nombor satu lah, jangan letak bawah sangat. Nanti pelajar ingat ini untuk nombor dua. Ha, so kita letakkan atas sikit dekat nombor satu. Ha, macam tu lah. Ha, so, ha, nombor 2 pun sama. Ha, so, kita buat nombor 2. Ha, sama juga. Pilih. Ha, contoh. Ha, satu. Ha, dua dan tiga. Dua dan tiga jawapannya B. So, kita make B. Okay, satu markah. Save. Okay, so, kita pun turun bawah. Okay. Ha, nombor 3 pun sama. Buat. Kita dulu guna siasat uh, Camp C Satu maka Okay, okay Nombor empat Okay Nombor empat Satu Lalu pasal politik Satu dan empat D Okay e. Okay save Okay Alright uh, Ni adalah soalan kitalah lah Okay soalan kita <coughs> okay boleh sayangku? Okay E tu E ni kita tadi nak buang tau Memang Rasanya memang Memang Ada kat sini je So tak adalah E Bagi pelajar ada A B C D Pelajar akan pilih Sama ada A B C D je ha, Nanti kena maklumkan lah Okay Kalau jawab E ni Maknanya salah lah ha, Maknanya pelajar tu tak faham lah Soalan dia ha, So kat sini ada D Maknanya dia akan pakai kan A sampai D lah Ha, uh, e ni memang default dia buat ke boleh buang eh. Saya rasa tak macam tak boleh buang. Okay, apa uh, memang tak boleh. Dia memang sampai E. Okay, uh, mungkin dia punya apa uh, ni international punya uh, standard dia sampai E. Mungkinlah. mungkin lah kot. Okay, uh, so dah siap lah uh, untuk soalan objektif. Uh, macam ni lah. Sama lah untuk page yang kedua uh, sampai lah page yang ke-8. Okay, so yang page yang kedua ni saya tak payah tunjuk lah. So saya padam dulu lah untuk page yang kedua ni. Ini eh, makan, makan masa pula. Setakat ni boleh ikut tak? Boleh faham? Oh, soalan. <coughs> uh, jawapan tu memang akan ikut turutan eh. Uh, jawapan yang mana? Jawapan yang mana tu? Uh, maksudnya uh, apa ni uh, kan tadi syawal mula soalan satu, soalan dua, soalan tiga kan lepas tu syawal hmm. klik kan hmm. lepas uh, maksudnya dia akan ikut terus lah nombor satu, nombor dua gitu uh, ah, yeah. ya uh, nanti page dia akan ikut uh, page dia dia akan ikut uh, dia akan start dengan page satu, page dua tapi pelajar boleh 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 klik-klik page kan lah. ni nak, nak, jawab yang mana satu tu pulang pada dia lah bukan uh, okay. maksudnya uh, dekat satu page tu ada soalan sampai nombor empat kan uh, yeah. jadi bila kita buat jawapan tu Uh, hmm. Dia akan terus, okey, yang first tu memang soalan nombor satu. Yang klik kedua tu memang soalan nombor dua. Macam tu, ya? Eh? Ah, ya, yeah, betul. Ah, sebab ah, kita dah okay. buat uh, pilihan jawapan ni berdasarkan soalan ni kita baca. Ah, masa kita nak ah, buat okay. yang tepi ni, ni. Ah, kita tengok soalan ni untuk nombor apa, nombor empat. Kita baca, okey, jawapannya D. Kita setkan D. Ah, kita setkan markah dia. Save. Ah, berarti, ah, so, kena pastikan lah yang keluar tu kat mana. Ah, so, kita tarik. Ah, pastikan D. Kalau kita tarik yang satu ni kat sini pun tak ada masalah. Sebab asalkan jawapannya D. Betul bah kita dah jawab satu satu markah satu markah satu markah satu markah ha adik, adik dia ni tak dia tak faham soalan dia faham apa jawapan dia je ha ah, mending kalau nanti pelajar jawab, jawab A ni, jawapannya ni dia tahulah jawapan D dia akan klik pada D lah Okay, boleh okay, faham kalau ada pembetulan boleh terus edit atas teks soalan uh, kalau ada pembetulan pembetulan soalan eh contohnya pembetulan soalan pembetulan soalan Okey, kalau ada pembetulan soalan, kalau nak tulis semula pun boleh tulis kat sini lah. Ataupun boleh edit balik dekat uh, pembetulan semasa exam ke pembetulan sebelum exam. Kalau... Uh, masa kita bagi soalan ni, katalah nombor 2 tu ada kesilapan ejaan ke apa, kita nak betulkan. Sebab adakah kita boleh terus edit dekat ni atau kena patah balik ke asal, ke PDF uh, asal tu? Boleh juga, kalau nak buat, buat pembetulan kat sini boleh. Contohnya nombor 4 ni ada salah kan? A ni sepatutnya 1 dan 3 lah. Okey? Ah ha, so kita kita boleh terus masa pelajar buat tu kita terus boleh tulis ah ha, tulis kat sini ah ha, tulis pembetulan. Ah ha, boleh juga. ataupun nak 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 edit dekat asal tapi kalau kat asal tu sebaiknya sebelum exam lah. Ah ha, sebab kita dah set kat sini kan. Tapi kalau dah exam kita boleh tulis pembetulan. Okey. Okey, nombor 4. Okey. A adalah 1 dan 3. Okey. Ha, macam tu lah. Ha, buatlah ayat yang memudahkan pelajar faham. Ha, macam tu. So, nanti pelajar bakal baca dia akan nampak sekali lah yang, yang bawah ni. Okey. Ataupun kita nak warnakan dia. Kita boleh warnakan warna lain lah. Okey. Warna merah ke. Supaya so, lebih nampak. Awal, budak nampak ni satu-satu soalan ke dia terus nampak empat soalan ni dalam phone dia? Ah, uh, phone saya tak pasti. Phone nanti saya kena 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 buka melalui phone. Kita kata, kata kita akan test nanti Ah, uh, saya bagi link dia nanti. Ah, uh, cuba cikgu test melalui phone. Tapi setakat ni yang saya bagi pelajar guna phone okey je boleh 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 nampak lah soalan dia. Kalau dia tak nampak pun dia dia boleh scroll scroll ke tepi lah. Okey soalan tu. Nanti kita cuba eh. Cuba tengok yang ni kan memang yang bahagian multiple choice tu memang jawapan kan? Yang kita dah tick untuk soalan. Ah, Kalau kita pelajar, pelajar dapat yang kosong ke? pelajar, pelajar akan dapat yang kosong. Nanti baru dia akan tick pilihan dia. A ke B ke C atau D. Yang kita dah, yang kita dah hitamkan D tu nanti tak, tak lah. Tak nampak lah. Ah, tak nampak. Ah, tak nampak. Macam lah. Ah, ya. Okay. Boleh eh. Bodak boleh terus nak tahu eh jawapan dia betul ke salah. Uh, kita boleh set. Uh, macam dalam oh, dalam latihan kelas, kita boleh terus belajar-belajar TIK tu, dia tahu lah ni jawapan dia. Uh, kita boleh dapat terus markah. Tapi kita, kita boleh set uh, ungrade. Ungrade ni maksudnya uh, belajar jawab je. Dia tak tahu. Uh, dia just ada hitam macam ni je. Dia tak tahu yang mana satu uh, jawapan yang betul. Kita je yang boleh tahu. Kita boleh set. Okay. Boleh Okey, ini untuk soalan objektif eh. Ini untuk soalan objektif. Okey, untuk soalan struktur, okey untuk soalan struktur, Sekejap, eh saya klik. Ah ha, ni contoh soalan struktur. Okey. Ha, di bahagian jawapan ni, cikgu boleh nak buat garis pun boleh, tak nak buat garis pun boleh. Ah ha, sebab nanti kita akan gunakan kotak. Ah ha, kotak tu kita boleh samakan dengan garis ataupun cikgu nak buat kotak ter terus pun boleh. Tapi untuk soalan struktur macam ni, uh, ada garis tak ada masalah. Okey, uh, pelajar still boleh jawab lagi. Tapi kalau soalan AC, uh, saya suggest kan tak perlu buat garis lah. terus buat kotak je nanti. Okey, saya tunjuk dulu soalan tu eh. Sekejap saya savekan kan dulu ke PDF. Okey, ni contohnya page yang selepas uh, soalan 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 objektif lah. Dah siap 40 soalan ataupun 30 soalan. Kita pun nak buat soalan struktur. Okay. Ha, yang ni saya padam dulu lah. Eh. Saya padam dulu. Okay. Untuk page ni saya letakkan soalan bahagian B. Okay. Macam biasa. Okay. Yang ni boleh padam dulu. Uh, upload from computer. Kita ambil bahagian B. Okay. Kalau cikgu rasa macam kecil sangat. Okay. Kita boleh bahagikan dua lah. Kita boleh bahagikan dua. Contohnya. Uh, bahagian B soalan A, B ni kita jadikan satu page C, D kita jadikan satu page Supaya uh, ruang pelajar nak jawab tu besar sikit lah Okay, kita boleh uh, uh, besarkan sikit dia punya page dia uh, So, contoh saya ambil uh, ni A, B dulu okay, Untuk page yang pertama Okay, next dan finish Okay, ni kat sini dah ada dua soalan lah Eh, kalau nak letak semua pun boleh ruang banyak lagi ni. Saya boleh je letak semua. Sebab dia pendek kan. Kalau macam AC, ha, mungkin tak boleh lah. Tak semua. Sekejap kita try tak semua lah. Okay, eh, tak semua. Okey. Ha uh, ni contoh eh. Okey. Ha, uh, so untuk soalan esei, okey untuk soalan uh, struktur, okey kita akan gunakan a uh, add fill in the blank. Ah uh, kita akan masukkan kotak eh, kotak yang putus-putus ni. Ha, uh, di bahagian jawapan. Okey. So kita masukkan ke sini. Okey, kita masukkan. Okey, kalau kita boleh adjust lah. Kita boleh adjust supaya kot, uh, garisan dia tu berada di kotak yang bawah. Supaya pelajar tulis nanti dia akan tulis pada ruangan kotak tu. Okay. Ha, ni pilihan yang pertama. Okay. Bila kita klik yang ini. Sebenarnya kita boleh setkan jawapan. Kalau uh, jawapan dia standard. Okay. Hanya satu jawapan saja, Kita terus boleh bagi acceptable answer. Kita boleh bagi pilihan jawapan yang yang munasabah. Ha, terus boleh dapat jawapan. Okay. Ha, kita boleh nyatakan apa jawapan Kalau jawapan tu pendek lah Kalau jawapan tu macam ayat Satu ayat ha, Tak sesuai lah Okay tak sesuai ha, Jadi ha, terpulang pada cikgu lah Kalau ha, macam jawapan dia tu Macam nama, nama orang je Contohnya ha, nama ha, Datuk Maharaja Lela ha, Itu je nama dia ha, Yang boleh diterima ha, So kita boleh ha, Masukkan di bahagian Add acceptable answer ni Okay ha, Kita masukkan Dah Berapa point dia dapat Ha, untuk soalan yang pertama ni berapa poin untuk jawapan itu? Kalau jawapannya pelajar boleh tulis apa-apa sahaja yang yang yang, yang uh, ikut kefahaman pelajar, so kita biarkan kosong saja. Kita biarkan kosong, kita just uh, delete je answer. Biar tak ada. Ha, so kita pun buat kotak je lah. Okay, kotak yang pertama. Okey, kita ambil kotak lagi. Itu jawapan yang kedua. Okay. Ha, kita buat kotak lagi. Sampailah soalan D. Ha, ni kerja dia banyak kat sini sikit lah. Kotak. Okay, Emily ada soalan? Adakah saiz kotak tu menentukan berapa panjang jawapan budak boleh beri. Ah ya yeah, betul. Ah kalau ah jawapan yang panjang, ah kita tak sesuai lah 1 2 3 macam ni. Ah maksudnya kita akan bagi macam ruangan esei ah ataupun kita biarkan kosong saja senaraikan tiga ciri tu, kita kosongkan saja bawah-bawah, ah, pelajar ketulis tulis ikut ayat dia sendiri. Ah so kalau kalau lah panjang kita jangka pelajar tulis panjang, nanti untuk satu page ni mungkin kita lah kita akan jarakkan. Uh, ni macam kalau standard macam ni kita boleh ambil semua sekali kan. Tapi kalau macam kita rasa macam pelajar akan jawab panjang. Kita boleh crop tadi satu persatu soalan untuk satu page. Uh, macam soalan essay kan. Soalan essay kita akan crop satu soalan. Bawah ni kita buat kotak je. Kotak tu kita besarkan. Uh, supaya nanti pelajar boleh tulis panjang ke bawah. Jadi satu kotak yang besar lah. Satu kotak je bukan satu lain satu lain kan. Uh, satu kotak je. Mana satu kotak. Kalau kita kita dah ada... ABC macam ni terpaksa kita buat banyak kotak lah sebab kita dah buat garisan kan tapi kalau kita biarkan kosong saja senaraikan tiga ciri tu biar tulis pelajar tulis ayat dia sendiri kita just buat kotak yang besar saja Jadi dan maksimum pelajar boleh tulis adalah maksimum saiz kotak itulah kalau kotak ha. tu dah habis dia dah tak dah, dah, dah penuh uh, dia boleh. dah tak boleh tulis lagi ah uh, boleh tulis cuma kalau ada soalan kat bawah dia dia akan makan atas soalan itu Okey, ha. jadi dia akan overflow automatik ah. Ha, kan? dia akan overflow automatik. Okey, okay, terima kasih. Okey. Cikgu ya, cikgu. Cikgu ada soalan tak? Tangan dia. Yes, ni tangan. Ha, biasanya satu page tu berapa soalan eh sesuai kalau untuk macam matematik pengiraan dua ke? Uh, kalau pengiraan tu panjang, uh, kalau pengiraan tu panjang, saya rasa satu page ni, dua soalan dah cukup. Atas satu, bawah satu. Dia taklah panjang sangat kan. Dia macam ada dua, tiga step. Okay, mungkin kita bagikan dua. Dua soalan. Okay. Macam gini pun boleh kita buat sebenarnya. nanti. Cuma nanti pelajar tulis, dia akan lari-lari sikit lah. Tapi kalau kita still boleh faham, tak ada masalah. Kita boleh buat kotak sekaligus, sekaligus macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Okey. So, bila kita dah siap kotak ni, uh, so sekarang ni kita tak setkan jawapan tau. Uh, maknanya nanti kita akan tanda secara manual kat sini. Okay, cuma kita just tambahkan markah. Okay, bila sekarang ni kita ada 2, campur 2, campur 3, campur 3. Jumlah dia adalah 10 markah. Kita setkan kat sini, page ni adalah untuk 10 markah. Okay, uh, setkan 10 markah. Nanti bila kita tak tanda, kita akan bagi markah yang sebenar dia. Berapa per 10. Okey so, uh, so uh, bila kita bagikan markah kat atas ni nanti uh, sistem akan faham page ni akan mewakili 10 markah dia akan tambahlah untuk semua page tu berapa markah semua sekali uh, so kita akan dapat result pelajar nanti uh, contohnya per 40 uh, so pelajar akan dapatlah berapa per 40 Ha uh, dia secara otomatik lah, dia akan kirakan Ah uh, cuma masa kita nak menanda tu kita kena manual lah Ha uh, ni contohnya dia betul semua sekali kita bagi lah dia 2 markah uh, nanti bila kita nak tanda Okey? Okey ya? Yeah, faham eh? Ha, contoh kalau soalan esay Kita bagi page yang keempat ni Soalan esay Okey saya ambil Contoh satu soalan esay okay, Tak buat lagi soalan Sekejap saya ambil soalan lain Soalan modul Soalan esay kat sini Saya ambil satu soalan eh, Kat sini soalan orang esay. Ah, tak apalah. Ah, saya ah, agakkan ini sebagai soalan esay eh. ya. Sebab dia garisan-garisan kan. Okay, so saya ambilkan ini sebagai seorang satu soalan esay. Sebab dia panjang, saya ambilkan satu sahaja soalan. Okay. Saya crop soalan dia sahaja. Saya next. Next. Finish. Okay, dah akan klikkan satu soalan lah kat atas ni. Ini ha, soalan esay. Ha, macam BM ke kan. Okay. So, lapan markah kat bawah ni kita kreatkan satu kotak yang besar. Okey, untuk ruangan pelajar tulis. Okey, kita standby besar eh, sebab nanti uh, bila jawab soalan, biasanya pelajar uh, dia uh, dia ada pilihan untuk kecikkan, kecikkan tulisan. Cuma nanti pelajar tak perasan uh, butang itu. Uh, so, dia akan tulis standard. Standard dia baca besar sikit lah. Dia punya tulisan dia itu besar sikit. hanya standard jaw jawapan. Uh, tapi sebenarnya pelajar boleh kecikkan. Uh, so, untuk selamat kita besarkanlah kotak ni. Ha, untuk 8. So kat sini kita tuliskan 8 markah terus. Okay, 8 markah. so macam tu lah. So saya, saya siapkan uh, 4 page dulu lah. Okay, 4 page dahulu. Okay, bila kita balik pada page yang pertama. Uh, so yang ni saya, saya delete kan dulu. Okay. Uh, so kat sini saya dah ada 4 page soalan. Okay, so dah siap lah. Contohnya dah siap lah soalan saya. Okey, kemudian bila dah siap soalan, kita akan assign. Okey, kita akan assign. Nah, dekat sini kita akan uh, wujudkan link. eh, Wujudkan link uh, untuk setiap kelas. Okey, untuk setiap kelas. Uh, so, kita akan assign a roster. Okey, assign a roster. Okey, create a new roster. Okey, contohnya kita buat... Uh, ujian... Ujian unsanan sejarah kertas sejarah. sejarah 3A okey 3A ataupun 3 amanah eh 3 amanah okey 3 amanah okey so uh, warna ni kita boleh pilih ah warna apa nak membezakan je okey untuk membezakan antara kelas dengan kelas yang lain ah uh, so kita pun klik okey Ha, okay, ini dah siap untuk link kelas 3A. So, 3A kita akan sharekan link ini lah. Okay, ha, link ini bila kita klik kat sini, ha, dia akan keluarkan link. Ha. So, kat tepi ni ada Google Classroom tau. Maksudnya dia dia apa ni link dengan Google Classroom juga. Ha. So, kita copy link ni lah. Copy link ni untuk kita share kepada uh, apa dalam Google Form yang Cik, Cikgu Titi buat tu. Okay, untuk kelas 3A. Nanti kita isikan uh, kelas 3 amanah ah ni link dia untuk sejarah okey satu lagi yang kita nak kena setkan okey ah, kat sini ada graders lah, okey grade ada helpers ada hide ada lock okey graders ni ah uh, adalah bila kita ah uh, tick yang ini maksudnya bila pelajar jawab soalan objektif tu dia akan nampak jawapan yang sebenar okey bila dia, dia tick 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 akan keluar bila betul dia akan terus hijau ah, macam tu maksudnya pelajar boleh teka-tekalah ini ha, lebih kepada uh, aktiviti dalam kelas bolehlah. Ha, untuk kelas-kelas belakang dia nak test teman jawapan betul. Ini ha, bolehlah untuk uh, tutorial ataupun ulang kaji dan sebagainya. Tapi untuk exam kita uh, unaktifkan dia. Okay. Ha, supaya pelajar jawab tu dia tak nampak apa jawapan yang sebenar. Dia just keluar hitam je. Okay. Ha, helpers ni ada untuk kita tolong lah. Kita tolong sepanjang peperiksaan. Kita boleh tambah ada pembetulan ke apa kita boleh tambah terus. Ini ha, kita boleh tick lah. Yang ni kita boleh tick. Okay. Hide ni, bila kita tick hide ni, uh, bila pelajar buka, pelajar klik link tu, masukkan nama dia, bila dia keluar, dia tak keluar apa-apa. Uh, sebab di di disembunyikan. Kita sembunyikan daripada pelajar. Uh, so, nanti pelajar pening kalau kita buat hide. So, kita tak payah hide. Kita just lock kan sahaja. Uh, lock ni maksudnya, pelajar boleh lihat soalan, cuma dia belum boleh isi. Uh, so, sesuai lah. Kita dah, uh, kita kita uh, bila kita onkan link ni 5 minit yang awal, pelajar dah boleh lihat soalan itu. Cuma dia belum boleh jawab. Ha, contohnya start 9.30, 9.30 baru kita unlockkan dia. Kita unlock yang ni. Ha, barulah pelajar boleh nampak dia punya uh, pen dan sebagainya lah kat atas tu. Ha, so dia boleh boleh jawab. Selagi kita tak unlockkan dia, pelajar just boleh tengok saja soalan. Okay, dia tak boleh klik apa-apa. Bila dia klik kat kotak pun, tak keluar apa-apa. Okay, sebab kita dah lock. Ha, so kat sini lah kita akan create lah. Uh, kalau ada uh, banyak kelas kita akan create lah. Yang kedua. Yang kita copy paste je. Eh. Copy, boleh, copy tak? Kan? Ya? Boleh copy. Boleh je lah. Okay, keluar ni kita tukar je lah. Tukar bestari. okey sampai lah kelas tiga. Okay tukar warna lain. Warna pink je pula. okey ha, so dah ada. So kita ketik je ni. Alright eh. So kita test eh. Kita test satu link. Okay, so saya ambil kelas 3A. Okay, saya copy link ni. Okay, saya send kat sini. Okay, cikgu masukkan guna nama cikgu eh. Boleh tengok soalan page satu sahaja ke atau semua soalan. Dia akan keluar uh, page by page. Nanti cikgu tengok eh. Saya sharekan link ni. Cikgu tengok macam ni akan keluar. Okay, ni uh, contoh. Okay, so bila saya klik eh. Bila saya klik yang ni. Cikgu boleh klik juga lah. Cikgu boleh klik juga. Okay, dia akan minta masukkan nama. So, kita masukkan nama pelajar lah. Minta pelajar masukkan nama penuh dia. Okay, contoh. Okay, dia masukkan nama penuh. Dan, klik go. Okay, sekarang ni saya tak lock lah. Sekejap, saya lock dulu. Okay, saya lock. Okay, bila kita lock, akan ada arahan lah. Your teacher has locked this assignment. Sekejap, tak nampak lah. Okay. Okay, boleh nampak? Nah, ni dalam soalan lah. Ha, ni dia akan keluar page yang pertama dulu. Ha, so, kita pun uh, kita baca dulu lah. Belajar arahan sini. Ha, lepas tu 9.30 bila dia bila dah, dah start, ha, dia boleh terus start lah. Ha, so bila start, kita pun unlockkan uh, kita punya jawapan. Ha, kat sini tak nampak lah. Dia lock tak lock. Kita buka page yang kedua. Okay, kita buka page yang kedua. Ha, kat sini. Kat sini pelajar tak boleh klik apa-apa. Okay, dia just boleh tengok sahaja. Okay, boleh tengok saja soalan. Bila kita unlockkan dia. Okay, barulah pelajar boleh klik. Okey, pelajar boleh klik pada a ke b ke c ke d ha, so kat sini dia tak keluarlah mana jaw a mana yang, yang jawapan yang sebenar warna hijau ni tak tak keluar Pelajar just boleh boleh jawab sahaja okey dia jawab semua ha, contoh dia jawab lagi uh, B. d jadi dia jawab c dia jawab d okey ha, lepas tu dia pun pergi pada page yang kedua ha, kat sini pun nak jawab apa. Ha, dia akan klik kat situ lah. Dia pun bagikan jawapan dia. Apa-apa je -apa lah -apa jawapan dia. Okay. -amankan, okay. amankan tanah Melayu. Amankan tanah Melayu. Uh, Ubarkan MPAJA contohnya. Okay. Ha, dia jawab lah semua sekali. Okay. dia jawab. Kalau dia tak jawab, dia biar kosong macam tu je lah. Okay, dia jawab. Ha, SA pun sama. Klik ada soalan esay. Ha, dia pun jawab lah. Ha, ikut soalan jawapan. Okay, kalau hide eh. Kalau hide. Okay, contoh saya klik hide. Tiba-tiba ha, pelajar, pelajar dengan jawab eh. Pelajar yang jawab ni kita pun klik hide. Ni kalau hide masa ni tak tak, nak, uh, tak jadi apa-apa kot. Sebab kita dah buka kan. Eh. Ha, hide ni kalau contoh kita Ah, eh. saya hide kan dulu, saya tutup balik eh. Saya tutup balik. Okay, tutup balik, saya hide kan soalan, saya buka semula. Okey, bila hide kita tak boleh masukkan nama kat sini. Okey, ah uh, bila kita hide, kita tak boleh masukkan. Dia kata the assignment is hidden. Ah uh, kat sini, boleh tak kalau kita nak hide kita boleh uh, kita boleh juga kalau kita nak tak nak pelajar tu masuk Uh, tapi kalau setakat 5 minit, bagilah pelajar tu masuk dulu tengok-tengok soalan. Uh, tengok check dulu soalan uh, betul ke tak semua. Okay. Uh, kalau tak nak bagi langsung, kita kita lock macam ni lah. Hidden. Uh, so, bila kita klik unhide, baru dia boleh masuk lah. Okay, dia boleh masuk. Ha, uh, dia kena refresh lagi sekali lah. Uh, baru dia boleh masuk. Okay, so bila masa dah tamat, kita kita lock semula. Eh? Masa lock. Sebab Ha, dia tak ada butang submit eh ha, satu lagi kelas kit ni dia tak ada butang submit dia terus auto save okey dia terus auto save okey contoh saya masuk lagi sekali nama saya ni kalau nak uh, dia terkeluar dia boleh masuk masukkan nama yang sama supaya dia boleh sambung okey dia boleh sambung continue okey dia boleh sambung untuk Okey, ha, boleh sambung. Kalau dimasukkan nama yang lain, dia akan jadi file yang baru. Okey, dia akan jadikan file yang baru. Dia tak dia tak akan jadi file yang asal. Okey, ha, so nak say dia jawab lah. Jawab, jawab, jawab. Okey, ha, saya tak tahu. Okay. Saya tak tahu. Ini <laughs> jawapan kelas belakang. Saya tak tahu. Okey, ha, so bila dah siap, Okay, bila dah habis masa, contohnya dah habis masa, kita boleh lock. Okay, semula. Ha, bila kita lock semula, ha, bila pelajar tu buka, ha, dia tak boleh nak isi lah. Okay, dia dah tak boleh nak isi dah, kena lock. Okay. Ha, so, macam tu lah. Kalau dia sempat, sempat semua... Uh, kemungkinan di kemungkinan-kemungkinan tu tetap ada lah ok tetap ada Okay, bila dia setkan nama kawan dia uh, kalau dia satu-satu jam tu dia boleh buat 3-4 orang uh, terpulang pada dia lah. kita tak boleh nak control yang tu sebab kita just masukkan nama macam tu je cuma kita boleh uh, kita boleh lihat lah uh, siapa yang masuk pada ketika itu dan kita uh, kita boleh pantau eh pelajar teng tu tengah buat apa uh, contoh uh, pelajar tengah jawab eh tengah jawab uh, ni pelajar tengah jawab kita sebagai cikgu kita boleh pantau kat sini View work Okay, kita boleh pantau kat situ View work uh, So, sekarang ni kita dah nampak lah Ni ada dah ramai yang masuk Ariana masuk, Albaia uh, So, kita boleh lihat Pelajar ni sedang buat kat mana sekarang ni uh, Kalau kita macam ragu-ragu je Macam sama je jawapan dia Kita boleh uh, siasat kat situ je lah Okay, uh, so kat sini dia akan keluar eh, Markah per berapa Ni adalah per berapa ni Per markah penuh uh, 22 ni adalah markah penuh eh. 4 campur dengan 10 Campur dengan 8 tadi Ah, uh, so uh, makan penuh dekat situ lah. Uh, so kalau pelajar tu betul semua dia akan keluar lah. Macam ni dia betul dua. Uh, so dua per dua per dua. Uh, so kita akan lihat kat sini lah nama dia. Okay. Uh, contoh kita lihat pelajar ni tiba-tiba. Uh, contoh bagian ni kan. Uh, bagian ni pelajar jawab macam ni. Uh, tiba kita macam kita macam nak tolong lah. Uh, nak tolong kan nak tolong jawab. Kita nak suruh dia dia jawab apa? Uh, jawab betul esei. Kita pun tulis atas ni. untuk dia, ni, ni, ni tak keluar untuk semua lah. Untuk, untuk dia saja. Bagi kita buka yang dia kan. Ah uh, kita tulis pun. Kita tulis atas ni tulis. Sekejap. Ah uh, sila uh, buat dalam bentuk karangan. Contohnya lah kita nak bantu dia. Okay. Uh, so pelajar akan nampak lah. Uish, cikgu tulis. Ah uh, maknanya dia tahu lah cikgu pantau. Okay, cikgu boleh pantau dia. So sila buatlah bentuk karangan Kita letak atas ni Jadi nampak warna merah Oi. Oh, ha, Kena buat bentuk karangan Sebab essay nanti Ada pelajar akan buat bentuk point ke apa Kita tulis macam tu ha, Contoh ni contoh yang Kak Riana eh. Contoh yang Kak Riana punya Okay ha, Bagus juga hide ha, Boleh lah nak hide dulu pun boleh Tak ada masalah ha, Kita nak hide pun lebih Lebih secure lah kita punya soalan ha, Boleh juga nak hide kan dulu Ah, ha, cuma ingatkan pelajar kena bila hide tu dia tak auto. Bila kita dah unhide dia kena refresh balik lah. Ha, dia kena refresh semula untuk tulis nama. Okay. Ah, ha, so ha, bila kita dah siap macam ni kita pun dah nak tanda. Contoh kita nak tanda. Okay dah siap. Pelajar dah siap semua. Ah, ha, bila cikgu masuk. Bila kita dah share link tu dengan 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 rakan-rakan guru kita. Ha, okay bila cikgu masuk dia akan nampak lah. Okey, sekejap ikut akan nampak kat sini. Assignment uh, ujian pengesanan tingkatan 3. Ha, uh, maknanya cikgu, uh, apa, cikgu subjek kelas tersebut akan klik yang ini dulu. Okey, dia masuk, dia akan klik yang itu dulu. Okey, dia akan klik yang ini. Okey, lepas tu, uh, dia akan pergi pada assign, uh, assign lah eh, atas ni. Ha, so, dia akan pilih lah uh, kelas dia. Okay? Ataupun dia akan lihat pada view work. Uh, view okay, work ni, dia akan pilih kelas dia. Kelas mana? Okay, kelas A ke kelas B. Kalau dia ngajar kelas A, dia akan ambil kelas A lah. Ha, so, dia akan pantau kat sini lah. Ha, dia akan pantau uh, pelajar tu jawab apa. Okay, untuk soalan objektif. Okay, uh, so, kalau dia nak tanda pakai pen. Macam saya, saya ada pen dan saya ada macam iPad ke apa yang senang nak tanda terus ah ha, maknya dia dia masuk ni terus okey dia lihat viewer ah ha, contoh kelas 3A ni saya nak tanda yang uh, yang siapa punya eh yang dah jawab soalan esei ke soalan eh. ha, yang yang Nazri punya Nazri jawab apa okey ha dia bagi jawapan kan ah ha, so kita terus nampak sini eh Nazri eh Nazri ni Okey, so uh, kalau pakai pen kita tulis tanda terus lah. Ambil yang pen ni atas ni. ambil yang pen. Okey, ambil tukarkan dia ke warna merah. Okey, so kita boleh tanda. Okey, kita ambil pen tukar ke warna merah. So kita boleh tandalah. Okey, yang mereka mesti tanda betul. Ah uh, ni pun kalau betul lah, kalau salah salah lah. Ini macam dua kejayaan apa yang, mana, yang salah lah, salah. Ini salah. So maka dia kosong. Okey, yang bawah ni dia, apa, dia tak jawab. Okey, maka dia pun kosong. Okey, ha, ni kosong. kosong. Ha, ni pun kosong. So, dia dapat dua ha, markah. So, bila dia dapat dua markah, ha, kita pun tulis kat atas ni dah. Okey, dua ha, per sepuluh. Okey, so dia akan dapat dua per sepuluh lah. Ha, dia akan jadi warna merah lah sebab maka dia kurang daripada separuh. Kalau lebih daripada separuh, ha, belum penuh, dia akan jadi warna orange. Ha, kalau sepuluh per 10, ataupun menghampiri sepuluh, sembilan per sepuluh, dia akan jadi warna hijau. Okay, contoh kita dapat markah dia 9 10. Ah ha, dia akan jadi warna hijau lah. Ha, so, uh, markah yang cemerlang lah tu. Okay, kalau dapat 5 ke, dia akan jadi uh, 5 separuh lagi. Ambil 7 ke, dia akan jadi warna orange. Okay. Boleh faham eh? Ah ha, itu cara penggunaan kelas key. Okay, untuk matematik, ah ha, matematik eh, matematik dia kalau Pelajar tu boleh tulis pakai pen, tak ada masalah. Tapi kalau dia type, simbol-simbol uh, tu lah yang problem. Uh, jadi untuk matematik, uh, biasa saya lihat rakan-rakan saya yang lain yang, yang gunakan kelas kit untuk exam kelatihan. latihan. Uh, dia minta pelajar tu tulis atas kertas. Okay, kertas depan dia lah, kertas ke buku ke apa. Kemudian dia snap gambar. Uh, dia pakai ni juga. Dia pakai uh, phone ke, boleh pakai phone. Okay, pakai phone dia snap gambar ataupun dia crop eh dia dia snap lah snap gambar lepas tu dia masukkan dalam ni okey dia masukkan dalam ni contoh kita buka yang pelajar ni kan pelajar saya tadi tunjuk pakai komputer pakai kena pakai phone dia boleh ambil gambar ah lepas tu dia masukkan kat sini sebagai gambar okay, jawapan dia untuk matematik Okey, ada soalan? itu penggunaan kelas kit lah. Aa, mungkin mungkin salah satu uh, cara yang boleh digunakan untuk adakan ujian. Okey, ada soalan lagi? Kalau tak ada, saya rasa itu sajalah untuk uh, apa ni? PLC berkaitan dengan kelas kit. Okey, okay, pada hari ini. Aa, harap dapat membantulah, dapat memberikan pilihan pada rakan-rakan guru untuk digunakan sebagai medium Uh, membina soalan secara atas talian. Okey. Ada apa-apa eh? Tu boleh faham eh? Ha, uh, jadi kalau tak ada apa-apa itu saja uh, perkongsian kita pada malam ini. Uh, so saya harap uh, dapatlah sedikit sebanyak -sedik membantu rakan-rakan guru. Okey. Terima kasih semua. Uh, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. terima kasih.